every time mesti dia akan cakap, tak boleh ke duduk rumah dengan Ica? Kenapa ibu kena kerja? Macam benda macam tu yang macam buat I macam breaks my heart. Dia macam, I rasa macam, tapi I tak tahu macam mana I nak bagi dia faham. I start to think that I need to do something so that Ica rasa dihargai. And Ica rasa macam I sentiasa ada untuk dia walaupun I tak ada untuk dia. I pun as the first time mom, bila I buka je Try Easy tu, and then I tunjuk dekat Ica, Ica macam ni lah susu Ica buat. Dia cakap, wow, sebab dia tengok, eh ni lembu kan ibu? Lepas tu terus jadi susu Ica ke? Daripada situ, buat I rasa macam tenang, I rasa macam selamat sebab I tahu everything, every ingredients from the start sampai terhasil susu Frizzle Gold yang dikonsum oleh Ica.